Ui, kan apa ni? Alamak, berbelit dah pula. Berbelit. Assalamualaikum, selamat pagi. Alhamdulillah dapat turun lagi kat Bagan Pinang. Ada 5-6 biji jugalah. Hari cuaca mendung-mendung sikit. Oh tu geng kabut dah pergi tu. Okay, depan saya ni Hotel Avillion. Hotel Avillion. Sebelah kanan ni Pulau Bagan. Ini tempat PD Water Sport. Kat sini boleh sewa kayak tau dengan Iwan. Nanti saya bagi nombor telefon dia. PD Water Sport Bagan Pinang. Dia ada ram juga, boleh lancar tempat camping juga. Oh, sana tu banyak kayak tau. Geng mana tu? Diorang main sebelah Pulau Bagan. Tak apalah, kita main kat depan-depan ni. Air jalan surut. Alright, kita jumpa kat spot. Alhamdulillah, kita dah sampai kat Unjam. Tong-tong hitam tu Unjam tu. Macam biasalah umpan kita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, lupa buka ni. Ya. Selalu ada senangin kat Unjam-Unjam ni. Manalah tahu. Api air jernih hari ni. Berapa meter? 5 meter. Kosong lah bawah. Tak ada ikan. Tak ada kerja. Jangan tak ada. Nak ikan makan. Kau-kau lah. Nampak? Aku tangkap. Kerita ni. Buat umpan elok ni. kan dah terbelit. Sini lah. Gagal-gagal. Aduh. Timun tu. Strike on camera. Okay lah. Kau nak apa lagi? Timun, geng. Timun. Kan apa ni? Alamak, berbelit dah pula. Berbelit. Belum. Terbelit dengan umpan. Thank you.
belik dengan umpan. Angin. Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah, kena juga dia main kat tebing lah tadi. Alhamdulillah, kena juga engkau ya. Ha. Syukur. Allahuakbar. Dia main kat tebing lah tadi. Allahuakbar. Oh, kasar. Alhamdulillah, syukur. Wah hati ya. Stop jap. Baik mata tak lurus. Seduk tu dia. Huh, dah seduk terus tu. Kebetulan dia lalu. Alhamdulillah. Nak pegang ke weh? Hmm? Nak pegang. Tengah ketuk ah. Oi. Okay, baik aku ceduk dia terus masuk tangguk tu. Kalau dia tarik sekali lagi. Oi, apa? Tengok besar mana. Oh, wow. Riba. Tepuk. Boleh tepuk ini. Tepuk semangat. Wow, berjanggut bhai. Piala. Waduh. Trofi. 3 kilo dia ni. Mama. 1, 2, 3. Mama lagi. 1, 2, 3. Syukur alhamdulillah. Nikmat ya. Alhamdulillah. Cukuplah separuh hari. Oh, langit pun dah gelap lain macam dah tu. Beransur naik. Dah janji nak naik pukul 2. Pak Zohor nak balik kampung. Alhamdulillah ada juga bekal balik kampung. Bekalan untuk balik kampung. Alhamdulillah ada 4 kilo, 5 kilo ada kot senang ini. Alright, jumpa kat darat. Alhamdulillah, ngam-ngam mendarat. Hujan pun sampai. Sampai. Alhamdulillah lega. Adalah hasil sikit. Kalau boleh. Dahlah, serangin. Ni. Ada. Besar gila ni. 4 kilo, 5 kilo ada ni. Oh, pelajak kayak. Oh. Dia ukur dengan badan kau.
Tak ada. Kau mai sini, nak kau. Kau. Oh, oh, boleh telan kau tu. Alhamdulillah, syukur. Besar. Syukur. Okey, jangan lupa belanja, subscribe, like, komen dan share video saya, Asri Blues. Right, semoga jumpa lagi. Assalamualaikum.